jadi bagi saya di sini, hadis tadi saya pecah dua bagi orang yang nak percaya hadis dan percaya Imam Mahdi jangan cepat-cepat melontarkan tuduhan kafir kepada orang yang tak percaya maksud lontar di sini, jangan tuduh kafir mutlak dan keluar dia daripada Islam Hak yang kedua pula hak tak mau percaya tu jangan pula eh hadis ni biarlah betul hadis ni perawi dia kuat ke hadis ni sanad dia kuat ke hadis dia matan ni kuat akibat tak mau percaya sampai kita sanggup mengatakan hadis ni eh palsu kot hadis ni maudhu kot hadis ni gharib kot sebab dikatakan bahawa riwayat daripada Ibnu Khaldun dia mengatakan salah seorang periwayat bagi hadis ni adalah salah seorang yang diiktiraf sebagai pemalsu hadis salah satu periwayat pemalsu hadis tapi kita kena tengok juga orang yang lontarkan tuduhan ni siapa dia Ibnu Ibnu Khaldun ni terkenal dan berkemahiran otentik dia bidang apa sirah sejarah dan pengembara pengembaraan dia tak ada otoriti dan otentik dalam bidang hadis walaupun begitu kita hormat pandangan dia kita terima pandangan dia tapi sebab dia tak ada otoriti kemahiran dan berkepakaran bidang ni ulama-ulama buat tak tahu je lah sebab itu sebab dia tolak salah seorang periwayat tadi dia terus menolak terus konsep Al-Mahdi. Hanya kerana menganggap salah seorang periwayat tu ialah orang yang memalsu hadis dia tak terima terus adanya konsep Imam Mahdi.